apa public video. Ha ni aksi. Salam nenek. Peluk nenek, peluk. Awak nak ikut peluk, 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 peluk. Peluk nenek. Kenapa awak salam? Eh, toy semua dah ambil kan? Isyak. Mainan semua dah ambil? Dah ambil dah semua mainan? Tak, yang train semua dah ambil dah? Ambil dah. Dah. Eh, ya Allah. Tengok tu. Nak naik lagi belakang. Baru datang tu, dah ambil. Haa. Dinosaur semua ambil dah? Dah. Pandai.